5,271 kes baru COVID-19 direkodkan hari ini, menjadikan kumulatif kes sebanyak 622,086. Pakar Psikologi Pendidikan berpendapat proses pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR yang terlalu lama mungkin menjejaskan proses pembelajaran kanak-kanak. Polis telah ambil keterangan 5 individu berhubung dakwaan Menteri Besar Kedah pandu uji kenderaan di Autocity Juru, Pulau Pinang. Laporan penuh dalam astroawani.com dan Awani 745 malam ini.